Kita mesti mah, kita mesti sanggup. Sebab kita ni supaya atau kewajipan atas kita tu so. Dah, lepas tu kita tu kita tengok demo tu bukan hak sungguh. Ha, demo tu sebagai tipu saja kita. Kita mesti fikir tanah air kita, ha, kapal lama kita, apa anak cucu kita masa depan, kita mesti fikir. Kita mesti tanggung. Walaupun berat, kita kena sanggup. Walau ringan, kita kena bibit. Mesti. Kita kena fikir tu, perbuatan kita.